Hai, hey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua bersama Cikgu Aisyah dalam kelas Matematik Tambahan KSSM Tingkatan 4, tajuk 6.3 Aplikasi Hukum Linear. Okay, ini adalah daripada bab 6 Hukum Linear. Ya. Aplikasi Hukum Linear ini merupakan antara tajuk yang mudah memberikan markah kepada murid-murid dalam perperiksaan. Ya. Okay, jadi mari kita lihat contoh soalan soalan ini cikgu ambil daripada buku modul nilam uh, part 21 tu ya. Okay, soalan yang pertama, cuba baca jadual di bawah menunjukkan nilai-nilai pemboleh ubah X dan Y yang diperolehi daripada satu eksperimen. Pemboleh ubah X dan Y adalah dihubung dengan persamaan Y sama dengan H, 1 tambah X kuasa K. Okay, ini merupakan persamaan asal. H dan K adalah pemalar. Ini adalah dapatan dalam bentuk jadual. Okay, dapatan daripada eksperimen yang dijalankan. Okay, berdasarkan jadual di atas, binakan satu jadual bagi nilai-nilai log Y dan log X tambah 1. Plot log Y melawan log X tambah 1 dengan menggunakan skala 2 cm kepada 0.1 unit kepada kedua-dua paksi. Lukiskan satu garis lurus penyuaian terbaik. Okey, cikgu ulas A dengan B terlebih dahulu ya. Yang pertama, perkara pertama yang kita uh, perlu fikirkan ataupun kita uh, lakukan apabila kita dapat soalan aplikasi hukum linear ni daripada persamaan asal ni kita terus tukarkan kepada hubungan linear supaya kita dapat kenal pasti y, m, x dan c. Sebenarnya Sebenarnya, untuk kenal pasti Y dengan X ni, kita telah diberi clue. Clue tu terdapat dekat sini. Plot log Y melawan log X tambah 1. Yang kedua, bina jadual baru. Okey, nombor 1 dengan nombor 2 ni boleh buat mana-mana satu dahulu. Okay, kalau ikut soalan ni, soalan A dia cakap suruh bina jadual. Betul tak? Bila dah suruh bina jadual, tu kita buat jadual, jadual dulu lah. So tak ada masalah yang satu dengan dua ni susunan dia tak kisahlah. Maksud cikgu sekarang ni nombor satu dengan nombor dua ni adalah perkara penting yang kita mesti buat jangan tinggalkan sewaktu menjawab soalan aplikasi hukum linear ini. Okay? Sebab kadang-kadang soalan di A ni tidak ada. Dia tak cakap pun nak kena bina jadual baru. Dia terus uh, tulis plot log y melawan log x tambah 1. Jadi untuk plot Uh, graf, macam mana pun kena ada satu jadual baru terlebih dahulu, maksudnya um, memang walaupun tanpa arahan, memang kita kena bina satu jadual Okay? jadi, kadang-kadang um, bila soalan tu tanpa jadual, kita tengok dekat sini lah kita tengok dekat bahagian dia cakap plot apa plot apa, log y, log y ni merupakan kita punya y yang baharu, dan log x tambah satu ni merupakan kita punya x yang baharu Bermaksud kita dah ada clue daripada Y ni kita tukar kepada log Y. Bila kita dah nak tukar keseluruhan uh, hubungan ni, kita akan dapat kenal pasti M dan C kita. Okay, dan seterusnya. Bila kita dah, uh, dah buat jadual, kita dah lukis, dah plot graf and then kita akan sambungkan titik-titik tersebut menjadi satu garis lurus penyuaian terbaik. Okey, garis lurus penyuaian terbaik ni eh, ha, nombor tiga ni tengok. Lukis graf garis lurus mesti melepasi paksi Y. Mesti potong paksi Y. Kenapa? Supaya kita dapat bacaan pintasan Y. Okey, kita mesti dapatkan bacaan pintasan Y. Ada kegunaannya untuk menjawab soalan yang C tu nanti. Okey. Dalam soalan sini dia kata gunakan graf dalam B untuk mencari nilai. Maksudnya kita tidak boleh menggunakan pengiraan. Kita kena merujuk kepada graf untuk menjawab soalan C. Okey? Jom kita tengok contoh. Eh, okay. ah, Ani tadi. Kita nak macam mana kita nak bina ni? Nak bina jadual ke? Dia dah cakap binakan jadual log y. Log y kat bawah lah. Log x sama 1 dekat atas. Sebab ni x besar yang ni y besar. Okay. Log x tambah 1 bermaksudnya 1 tambah 1 ialah 2. Tekan kalkulator log 2. Log 2 ialah 0.3010. So kita uh, isikan nilai lah. Kemudian uh, log 2 tambah 1 log 3. dan seterusnya okey cikgu laju eh you all boleh try sendiri nanti log maksudnya dekat sini a uh, log 2 log 3 log 4 log 5 log 6 log 7 ya ini terus log a uh, log y tu maksudnya y kita 5 log 5 terus okey log 5 log 6.5 log 7.8 log 8.9 log 10 dan lebih 11.2 Okey diingatkan eh masa kita nak isi jadual ni jangan bundarkan dia satu tempat perpuluhan sahaja paling kedekut pun dua tempat perpuluhan tapi sebaik-baiknya letak tiga tempat perpuluhan tiga tempat perpuluhan okey Jadi kita plot Okay, plot yang pertama, ha, ni ni cikgu dah buat eh. Dikata 0.1 unit pada kedua-dua paksi. So, 0, 0.1, 0.2 sampai 1.0 untuk log Y. Yang ni pun sampai 1.0. Okay, log Y ni patutnya lepas, lepas lagi lah. Lebih sikit lagi eh. Tak apa. Still ada lagi satu ruangan tu. 1.1 dekat atas. Jadi cikgu pun plot 0.3 dengan 0.699 tu boleh kita bundarkan jadi 0.7. Okey, kenapa tiga tempat perpuluhan dekat sini? Sebab sewaktu kita nak plot tu kalau kita terus bundarkan kepada satu tempat perpuluhan dia boleh lari banyak. Contoh dekat sini 0.477 ni kita bundar jadi 0.48. Dia ada ruangan lagi dalam kotak ni. Kalau kita bundar terus kepada 0.5 dia akan pergi terus kepada 0.5. Kalau 0.48 dia turun bawah sikit. macam ni, 0.48 x kan. 0.48 dia ada kat sini sikit, tak sampai lagi 0.5. Kalau kita dah bundarkan terus kepada 0.5 dia dah lari sikit. Macam tu. Jadi um, paling kedekut pun you all nak bagi titik perpuluhan tu dua tempat perpuluhan sebaik-baiknya tiga supaya masa kita plot nanti baru kita bundarkan. Okey. Ini 0.48. lah nampak? Lari jauh nanti kalau pergi 0.5 kan? Dah ke kanan sangat dah nanti. Nanti kita nak garis penyuaian terbaik tu tak jadi cantik. Okey. Itu maksudnya. Yang ini 0.6 dengan 0. 0.89 nampak turun bawah sikit tak sampai lagi 0.9 kau dia nampak cantik nanti okay, seterusnya ya sampai habis 0.845 tu ni boleh naik sinilah 0.85 dengan 1.05 so kat situ okay, bila kita nak garis gariskan mesti sehingga memotong pintasan log Y tu. Ini ah baru dia keluar. Tiga tempat perpuluhan dia bagi tahu okey. Eh okay, kat sini garis mesti sentuh paksi Y. Kenapa? Sebab nak baca C. Nilai C sama dengan 0.5. C tu pintasan Y lah eh. Okay, jadi kita terus bacalah ni ya, apa yang kita potong tu 0.5. cari kecerunan di graf. Lepas kita baca C, kita kena cari M pula. Okay, kita nak cari M tu nak mudah ambil titik pintasan tu tadi, pintasan tu of course lah 0 dan 0.5 koordinat dia betul tak? Kemudian mana-mana titik, tak kisah, tak semestinya titik yang dalam kotak ni ya, eh, mana-mana titik yang berada atas garis penyuaian terbaik tu kita ambil so cikgu ambil titik yang terakhir tu dia kena juga dia, kena, dia bersentuhan juga dengan garis so cikgu ambil yang uh, pintasan dengan titik terakhir so cikgu pun kira kenapa cikgu ambil pintasan sebab dia dah kosong X dia kosong senang tak payah tolak lagi so titik yang terakhir ni X dia ni 0.845 tolak dengan kosong kan so terus nilai dia je lah 1.049 tolak dengan 0.5. Maksudnya titik yang last ni tolak dengan 0.5. Kita akan dapat 0.65. Okey. Daripada graf ni. Ini yang dia nak tengok daripada kita punya ni ni. Okey. Yang ini yang dia nak tengok. First dia nak kita punya bacaan pada graf C kita berapa. Kemudian kiraan kecerunan kita. Jangan kira terus dekat daripada jadual kita pilih titik yang sesuai daripada graf kita sendiri. Tak semestinya awak punya sama dengan kawan punya. Mungkin ada lari sikit beberapa poin-poin lah. Okey. Untuk soalan C ni dia kata uh, gunakan graf DB nilai ni, untuk mencari nilai H dan K. Okey, ini yang cikgu cakap kenapa kita kena tukarkan Y, M, X, M, tadi. Bila kita tukarkan, dia punya clue tadi Y jadi log Y kan. So log Y, log H, log 1 tambah X. Ini maksudnya 1 darab 1 bracket ni. Satu, H darab dengan 1 bracket ni kuasa dengan K. K ni bracket yang punya bukan H yang punya. Jadi bracket tu kuasa K tadi kan. Bawa ke hadapan jadi darab. Daripada sini, Y kita ialah log Y. C kita ialah log H. M kita ialah K. Log 10 1 tambah X tu kita punya X. Dekat sini X tambah 1. Sini 1 tambah X. Tak apa. 5 tambah 3. 3 tambah 5. Kan benda yang sama kan? Ha, itu contoh. Maksudnya dia terbalik tak apa. Ini datang daripada yang asal. Daripada yang asal. Okay? Jadi bila dalam uh, graf tu. Uh, ini merupakan susunan yang Cantiklah X tambah 1. Okay. Daripada graf kita baca C sama dengan 0.5. C kita ialah log H. So log H adalah 0.5. Tapi kita bukan nak log H, kita nak H. Jadi H sama dengan anti-log. Eh? Tekan-tekan kata-kata shift log 0.5 ataupun 10 kuasa 0.5. Jadi kita dapat H kita 3.162. Seterusnya K. K merupakan M. Kita dah dapat M tadi. Kiraan dia terus dekat sini memang ada. Ha, mungkin ada markah di sini. Okay? Jadi K kita terus kita dapat daripada kiraan di graf tadi. K sama dengan 0.65. Okey. Tengok contoh yang kedua. Jadah di bawah menunjukkan nilai-nilai dan pemboleh ubah X dan Y yang diperolehi dalam satu eksperimen. X dan Y dihubung dengan persamaan Y sama dengan QX tambah P per QX. P dan Q adalah pemala. X dengan Y ini dapatan ataupun hasil daripada eksperimen tersebut. Salah satu nilai Y adalah tersalah catat. Parahan A, gunakan skala 2 cm kepada 5 unit pada kedua-dua paksi plot graf XY melawan X kuasa 2. Seterusnya, lukiskan satu garis lurus penyuaian terbaik. Okay, sama je arahan ni kan? Tengok dekat sini. Dia tak ada cakap pun nak kena buat jadual baru. Betul? Ha, ni yang cikgu cakap tadi. Jadi, bila dia kata nak plot graf, dekat sinilah clue kita nak buat jadual baru tu nanti. Dan sinilah clue kita nak bentukkan hubungan linear. Okey. Kenapa cikgu highlight tu? Okay. Yang pertama, tukar kepada hubungan linear terlebih dahulu ni. Kena pasti Y, MX dan C. So y sama dengan QX sama P per QX ni. Tadi macam mana kita nak tukar kepada linear? Tengok dia punya clue. Kita punya Y menjadi XY. Dia punya X jadi X kuasa 2. Jadi, yang asal ialah Y, betul? Kita nak jadikan dia XY. Jadi, apa kita buat? kita darabkan dengan x. So kalau ini darab dengan x, sini pun darab dengan x, sini pun darab dengan x. Kemudian permudahkan terbentuklah xy sama dengan q x kuasa 2 tambah p q. So, dekat sini kita boleh nampak y kita ialah xy. So betul. M kita ialah q, x kita ialah x kuasa 2. So betul. Dan P per Q kita adalah C. Yang kedua, bina jadual baharu. Lepas buat ni, jangan lupa sebelum plot kita mesti ada jadual baru. Tunjukkan dalam jalan kerja. Bina jadual baru. Macam ni lah eh. Maksudnya X kita dekat atas, Y kita dekat bawah. Ni hubungan linear kita. Selepas kira, dua poplan 5 kuasa 2 dapat 6.25 9 12.25 dan seterusnya lah. Perlaju sikit eh. Ini 1.0 ni maksudnya dia darab x dengan y. 2.5 darab dengan 1 dapatlah 2.5. 3 darab dengan 2.7 dapatlah 8.1. So guna kalkulator tekan x darab y. x darab y. x darab y sebab kita punya paksi y ialah xy. Okey dan seterusnya. Okey. Salah satu nilai Y adalah tersalah catat. Hmm. Okey. Itu maklumat yang asal eh, yang yang awal. Gunakan skala 2 cm kepada 5 unit kepada kedua-dua paksi plot graf XY melawan X kuasa 2. Jom kita try. Okey, ini yang kita kira tadi. Okay, lepas tu, ini paksi kita, paksi Y kita ialah XY, paksi X kita ialah X kuasa 2. So, 5 unit ke atas, 5 unit ke bawah. Okay, yang ini ni kadang-kadang tak perasan lagi kan? Kalau tak perasan lagi tak apa. Lebihkan sikit. Okay, jom kita plot. 6.25, 2.5, dekat situ. Nah, jadi, bila kita plot kat sini, kita boleh nampak dah. Bila kita nak garis, mesti dia akan pergi ke bahagian negatif. Betul tak? Sebab kita nak, melepasi paksi XY ni. Ha, jadi sebab tu cikgu lebihkan sikit ke bawah. Kalau rapat sangat macam ni kan maksudnya bila kita pauta, kita nak garis tu mesti dia pergi ke negatif. So cikgu pun plot, plot. Okay, ikutlah yang kita dah dapat tadi kan. Ha. Bila kita sambungkan garis untuk mendapatkan garis penyuaian terbaik, tiba-tiba nampak ada satu titik terkeluar. Tadi dia dah maklumkan satu nilai Y tersalah catat. Okay, tak apa, biar dulu. So, selepas kita garis, mesti dapatkan bacaan C. C kita dapat dekat sini negatif 10. Dah dapat baca C, kita buat apa? Buat M pula. Memang lepas kita garis saja, bila you all garis saja, make sure dua perkara ni terus buat. Memudahkan. Okay. Terus buat, cari C, cari M. Okay. Bacaan, tengok tak, tak semestinya titik akhir ya. Sekali lagi cikgu tekankan, tak semestinya. Boleh je ambil titik ni. Boleh ambil titik mana-mana yang ni. Yang ni pun boleh. Yang betul-betul ngam dekat garis. Okay. Betul-betul berada atas garis penyuaian terbaik. Okay, jadi, cikgu pilih yang ni sebab dia ada. Titik ni 40 tolak negatif 10. Per dengan 25. 40 dengan 25 ni kan? Cikgu akan dapat M dia sama dengan 2. Okay, untuk soalan yang B, gunakan graf anda dalam A. Okay, yang ni. Untuk menjawab soalan berikut, nyatakan nilai Y yang tersalah catat dan hitungkan nilai sebenarnya. Okey. Kita dah nampak kat sini kan, ini merupakan titik ke berapa? Satu, dua, tiga, empat. Titik Y yang keempat ni yang tersalah catat. Okay, titik ni. Jadi cuba kita betulkan Y dia. Daripada 26 ni, bila kita tengok rupa-rupanya dia duduk dekat bawah sikit. Okay, ini merupakan nilai yang asal titik keempat tadi. Satu, dua, tiga, empat. Y yang tersalah ialah enam perpuluhan lima. Okey x y yang salah tadi 26. Tapi dia nak y. Dia bukan nak x y eh. Ha, yang ni 26 ni tadi titik keempat. Titik keempat kita dia nak nilai y dia y yang salah ialah 6.5. Faham eh? Okey sekarang dia suruh kita nyatakan uh, eh hitungkan nilai sebenarnya. Okay, bila nilai sebenarnya yang ni cikgu dah lukis tadi. Kita dapati yang betul ialah dua puluh dua. Bila you all baca eh. Ni dua puluh kan? Dua puluh dua. XY sama dengan dua puluh dua. Tapi dia bukan nak XY. Dia nak Y. Maka Y kenalah dua puluh dua per X kan? Dua puluh dua per X. X kita berapa? Pada titik keempat tu X kita ialah empat. Jadi dua puluh dua per empat. Jangan tengok dekat sini. Sini. X kuasa 2. Kita tengok ini 16 kan? So, kalau X, 16 punca kuasa 2 ialah 4. Senang nak tengok dekat table. Kita dah tahu titik yang salah tadi, titik keempat, X yang bernilai 4. So, 22 bagi 4 sama dengan 5.5. Jadi, jawapan dia ialah 5.5. Dan seterusnya, carikan nilai P dan nilai Q. Okay, nilai P dan nilai Q daripada Uh, persamaan tadi, kita dah dapat uh, Y ialah XY M ialah Q uh, C ialah P per Q. Jadi M kita dah akan dapat nilai terus. Betul tak? M kita dah dapat 2 tadi. M sama dengan Q. Jadi Q kita ialah 2. P per Q ialah C. C kita apa? C kita negatif 10. Jadinya P per 2 sama dengan negatif 10 sebab P per Q, Q kita 2 tadi terus masukkan nilai. Maka P kita sama dengan negatif 20. Okay? Nah, so harap faham. Kalau tak faham boleh ulang tengok semula. Okay, sekian sahaja dahulu video kali ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi di lain masa. Okay, cantik tak pemandangan ni. Bye-bye semua.